Esko Selangor, Datuk Dr. Hassan Ali menolak konsep negara berkebajikan yang menjadi kempen terbaru, terbaru PAS memancing undi. Sambil menyifatkan parti Islam itu tergelincir daripada prinsip asal perjuangan. Beliau turut bimbang partinya yang kini dikuasai golongan buka ulama mula dipersoal dalam banyak perkara terutama membabitkan Islam. Semua itu akibat bekerjasama dengan DAP dan PKR. Prinsip perjuangan saya adalah untuk meletakkan semula PAS di landasan asal dari pengalaman saya PAS mula dikuasai oleh golongan bukan ulama yang lebih cenderung mengamalkan politik akomodasi hingga sanggup mengorbankan prinsip-prinsip perjuangan parti yang telah dipertahankan sejak pertubuhannya. Itu antara kenyataan tiga muka surat yang dibacakan beliau pada sidang media khas di kediamannya di Ibu Negara siang tadi. PAS kini bercelaru. Dia berubah. ...daripada negara Islam... ...kemudiannya dicuba... ...GU... Uh, ...UG, Unity Government... ...kemudiannya di, di, diubah pula... ...kepada negara berkebajikan. Saya secara peribadi... Uh, ...mengatakan bahawa... ...negara berkebajikan ini... Uh, ...tak perlu dijalankan oleh orang PAS. Hakikatnya, sokongan terhadap PAS merosot... ...dan ahli parti tidak harus diperbodohkan lagi... ...dengan pemainan pemimpin atasan. Saya mempunyai fakta dan bukti bahawa masyarakat yang selama ini menyokong PAS mula mempersoal dan bercadang menarik diri daripada memberi sokongan kepada PAS lantaran landasan utama perjuangan parti telah dikesampingkan. Ahli dan penyokong PAS tidak naif. Ahli dan penyokong PAS tidak sedu sedak sedungu, sedak sedungu yang disangkakan. Ahli dan penyokong PAS juga bukan sebagai lembu yang dicucuk hidungnya. Atas alasan itu juga, Pakatan Pembangkang yang berideologi Carca Marba tidak bersedia untuk duduk di Putrajaya. Kalau kita mentadbir negeri Selangor pun sekarang ni dalam keadaan yang this small, only a small administration involving only four states, kita tak dapat pertahankan prinsip ini. What more if we get into Putrajaya? Pada sidang media itu juga Setiausaha Agung PAS Datuk Mustafa Ali disifatkan beliau bermain dengan api fitnah. Naib Presiden Datuk Mahfuz Omar bengkrap pemikiran dan ketua penerangan PAS Langor Saari Sungit punca bas bas ber PAS berantakan dan mahu tindakan disiplin dikenakan ke atasnya. Setiausaha Agung PAS itu juga dengan bongkak dan sombong menggunakan autoriti jawatan Setiausaha Agungnya melatah dan hilang arah hingga sanggup bermain dengan api fitnah dan meletakkan diri beliau di paras yang rendah dari sudut kewibawaan dan kemampuan mengawal emosi. Saya benar-benar mengharapkan Datuk Mustafa Ali dapat memberitahu saya dan ahli penyokong PAS dengan cara berfakta dalam masa terdekat ini mengenai perkara-perkara berikut. Satu, bahawa saya terperangkap dengan perangkap AMNO. Dua, bahawa saya terlingkung dalam agenda AMNO untuk melemaskan PAS. Berhubung dengan kenyataan Datuk Mahfuz Omar yang dengan secara sinis mempersilakan saya menyertai AMNO. Saya merasakan kenyataan sedemikian hanya mungkin ditimbulkan oleh orang-orang yang bankrupt pemikiran Dan jelas tidak mengikuti perkembangan mutakhir sesuatu isu Cari sungai, so the, the, the sick You know uh, Telling me, telling everybody, saya tidak dicalonkan And it was a premature announcement Damaging ke tak damaging Bahkan yang timbul sekarang ini, yang bercelaru sekarang ini Ialah hasil daripada tindakan beliau itu saya hingga hari ini tak nampak apa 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 PAS Pusat buat tentang Syahri Sungai. Syahri Sungai menikus jatuh di labu mana pun saya tak tahu. You know? Ha, jadi pada saya, pada saya Dr. Rani kena tengok keliling. Dr. Rani ni jangan berfikir unilinear. We have got to somehow to be to be intelligent, to be more multilinear. Looking around, you know, looking around and looking around. Not only looking at Hassan Ali, looking at your own self, looking at your, your ketua penerangan menolak dakwaan apa yang dilakukannya tidak mendapat sokongan akar umbi PAS. Beliau tetap bertegas soal Islam, Melayu dan institusi raja akan terus meniti di bibirnya. Tidak kira atas perjuangan sekalipun. Saya tidak kisah siapa pun. AMNO ke NGO ke Persatuan Peladang ke Persatuan Nelayan ke asal dia berjuang atas 3R tu saya sokong saya tak ada masalah tentang itu apa ada masalahnya? Kerana UMNO, namanya UMNO, cerita tentang Islam, cerita tentang Melayu, cerita tentang Raja. Pasal itu saya saya nak benci dia, saya ketepikan dia, saya hina dia. Hassan Ali tak objektif lah. Hassan Ali has to be objektif. Apapun, PAS Langor menyifatkan tindakan Datuk Dr. Hassan itu lebih kepada kecewa kerana tidak tersenarai sebagai calon. Perkara itu antara yang disuarakan pada satu sidang media di Pejabat Ahli Parlimen Shah Alam yang juga timbalan Pesuruh Jaya Pas Langur Khalid Abdul Samad. Selain Khalid, ia turut disertai Pesuruh Jaya Pas Langur Dr. Rani Osman. Kita nak selamatkan Dr. Hassan Ali. Kita faham. Mungkin dia rasa kecewa, kecil hati seperti mana yang disebut. Tapi jangan oleh kerana kekecewaan itu menyebabkan dia mengikut jalan ini yang akan merosakkan diri dia sendiri. Ya. Dan kita buat ni bukan kerana kita nak bantai dia. Ya. Kita nak selamatkan dia. Dan kita nampak benda ni minta maaf nak kata, is damaging to himself. Kita tak mahu benda ini berlaku. tak mau benda Dia akan damage dia sendiri. Dia, dia, sebab parti ini dia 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 ada kekuatan dia sendiri. Terut disentuh kenyataan yang dikeluarkan Syari Sungib berhubung status pencalonan Datuk Dr. Hassan Ali dulu pernah pes tanya saya pula tanya balik pes siapa saya sungai dia bukan buat PJ Selangor aku PJ Selangor ya eh, sepatutnya statement tu tak keluarlah lah daripada saya sungai sendiri tetapi sebenarnya sepatutnya Dr. Sali dan juga Ustaz Nasar dia faham mereka pernah menjadi ini timbalan presiden nak presiden uh, benda yang sama tak berubah tak berubah daripada dulu sampai sekarang sampai saat sini pun Pilihan calon tak berubah Sambil menzahirkan keyakinan Datuk Dr. Hassan tidak akan meninggalkan parti itu, ingatan berikut turut ditujukan kepada Tuan Empunya Badan. Jangan ingat kita keluar ni, kita kita bawa. Saya rasa tidak ada efek apa-apa. Ini bukanlah kata kita nak kata ni. Tapi maknanya kita kena ingat kita naik ni atas atas saya menang ni atas tiket pas. Bukan atas tiket individu. Bukan. Ah ha, ini. Jadi jadi saya berharaplah. Saya cukup berharap Dr. Hassan dan siapa-siapa saja pemimpin lain cuba muhasabah di kita nak dia kekal bersama kita ya tapi kena terima disiplin parti dan kena terima keputusan parti ya jangan jangan apa ni nombor satu, jangan kecewalah kalau tak di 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 dipilih di Gombak Sentia tempat lain masih ada eh, kalau tak di negeri Selangor pun mungkin di negeri-negeri lain pun mungkin orang akan sanggup letakkan dia di situ Lalu, Bertemu kembali lagi laporan sidang media mengenai PAS mengenai Datuk Dr. Hassan Ali. Pesuruhjaya PAS Selangor dan timbalannya meminta Datuk Dr. Hassan supaya memuhasabah dirinya serta mencari di mana kelemahan yang menyebabkan tak disenarai sebagai calon di Gombak Setia. Statement dikeluarkan oleh Datuk Hassan Ali sendiri mengatakan bahawa ada usaha di dalam PAS Selangor untuk menghalang kemarahan beliau dan apa nama dia minta saya pun minta bukti juga siapa eh, nak letak tu eh, sepatutnya eh, macam Dr. Asadi ni kalau kalau dia tahu lah gombak setia ni patut tanya gombak setia cuba tanya oh, Ni ni pergi sana ke kenapa tak calonkan dia kalau lah tak calonkan eh? kalau calonkan tak apalah tapi itu sepatutnya begitu dia kata kita peringkat negeri ni ada campur tangan peringkat negeri <laughs> nak halangkan kemarahan dia dan sebagainya so aja I he should check with gombak setia kenapa ya, mungkin ada kesilapan dia mungkin dia tak keep in touch because he's busy as an exco mungkin dia kurang turun ke kawasan ke apa kan jumpalah kan find out the reason jangan main tembak lepas tu make the story lebih besar daripada apa sepatutnya ni akan merosakkan dirinya sendiri ya DAP parti yang... Sidang media pas ini turut dihadiri exco Kanan Selangor yang dari yang DAP, kena, DAP Teresa Kok.